Assalamualaikum warahmatullahi dan salam sejahtera kepada bangsa Wallaby Sekalian. Dulu tangkap Azam Baki, sekarang sayang Azam Baki. Dan kepada Nur Izzah, sekarang ini saya nak tengok anda nak sampaikan bantahan kepada apa-apa anda ataupun anda juga akan berdiam diri selepas menjadi timbalan Presiden PKR seperti mana yang kita semua sudah jangkakan. Kita intro dulu la, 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 la. Cerita macam ni tuan-tuan dan puan-puan sekalian Kita sementahu antara kencing yang paling padu Yang diberikan oleh Pakatan Harapan kepada Rakyat Malaysia Ialah berkenaan dengan Ketua pesuruhjaya Jaya SPRM Iaitu Azam Baki Mana tidaknya tuan-tuan dan puan-puan sekalian Dulu pada tahun 2022 Mereka ini berhimpun sanggup melanggar Perintah Pihak Berkuasa supaya jangan berhimpun kerana masih lagi ada pandemik Covid dan juga PKP semata-mata untuk menuntut agar Azam Baki ditangkap agar SPRM itu dirombak diletakkan di bawah Parlimen bukan di bawah Perdana Menteri seperti mana sekarang tetapi itulah dia tuan-tuan dan puan-puan sekalian selepas beberapa tahun dah masuk tahun ketiga pun senanyikan nampak gayanya suara-suara yang dahulunya lantang meminta agar Azam Baki ditangkap. Makin lama, semakin mandul tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Sekadar satu recap, mereka ini berhimpun untuk menyatakan rasa ingin menangkap Azam Baki kerana dahulunya Azam Baki ini didakwa telah melakukan satu penyelewengan iaitu memberi saham menggunakan nama adik beliau dan benda ini ditambahkan lagi dengan dakwaan konon-kononnya Azam Baki ini melakukan pendakwaan terpilih, gagal menjalankan tugas sebagai ketua pengarah SPRM dan macam-macam lagi skandal. Jadi mereka telah berkumpul tuan-tuan. Mereka telah berkumpul untuk menyatakan bantahan mereka seterusnya menuntut agar Azam Baki itu ditangkap dan SPRM itu dirombak. Tetapi selepas 3 tahun Selepas kerajaan perpaduan madani ini menerajui kerajaan kita, nampak gayanya tangkap Azam Baki dah berubah menjadi sayang Azam Baki. Tak sayang macam mananya tuan-tuan dan perempuan sekalian. Dalam tempoh tiga tahun ini, sudah tiga kali kontrak Azam Baki disambung oleh Perdana Menteri. Ya, yeah, betul disambung oleh Perdana Menteri. Sebab apa? Sebab ketua pengarah SPRM ini, walaupun latihkannya diperkenankan oleh Agong, tetapi atas nasihat Perdana Menteri. So, secara asasnya, Perdana Menteri yang telah melantik ketua pengarah SPRM dan menyampaikannya kepada Agong untuk memperkenankannya. Faham tak benda itu? Sebab saya dengar ada anak-anak papa kata membantah pelantikan Azam Baki seolah-olahnya menyanggah yang diwatan Agong kerana pelantikan Azam Baki ini diperkenankan oleh Agong. Kita semua tahu tentang sistem raja berperlembagaan negara kita, tuan-tuan dan puan-puan sekalian, di mana bila Perdana Menteri menasihatkan Agong, Agong ada obligasi untuk menerima nasihat tersebut. Ini kita semua tahu. Tanyalah mana-mana peguam, mereka akan jawab perkara sama, tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Dan demi untuk mempertahankan pelantikan Azam Baki buat kali yang ketiga ini, ini kata-kata Perdana Menteri ketika Kongres PKR baru-baru ini. Saya tahu dalam SPRM ini, ada orang bicarakan. Sekarang ini suara-suara pembangkang sibuk tentang penyambungan kontrak dan Sri Azam Baki, SPRM. Saya nak sebut begini, saudara. Saya tidak nafikan teguran-teguran dan isu-isu yang -isu dibangkitkan. Tapi percayalah, saudara. Melihat pada perkembangan SPRM puluhan tahun, Inilah kali pertama SPRM berani menggeledak semua toke-toke besar. Ya, ini kenyataannya sudah. Saya boleh ganti. Saya boleh bincang dengan kawan-kawan, kita boleh ganti esok. Tapi saya tak yakin yang baru itu berani menyinggung toke-toke yang -toke punya bilion-bilion ringgit kekayaannya. Keluarga-keluarga, orang besar-besar, tansri-tansri, tanseri tonton dan pembesar-pembesar Jadi bagi saya, beri ruang sekejap bagi orang yang diamanahkan itu mengambil tindakan yang berani Saya tiada sebab untuk mencurigai keberanian ketua SPRM sekarang Untuk bertindak keras dan tegas kerana saya belum melihat itu sebelumnya Itu yang pertama tapi orang-orang yang menegur, saya lihat ada pembangkang, ada golongan daripada civil society yang riuh mengkritik. Saya tak pernah dengar dia sokong bila SPRM bertindak kepada tokoh-tokoh yang bilion-bilion itu. Yang tuntun dan keluarga mereka. Tidak pun sebut. Malah secara senyap mereka menyokong. Saya tidak dapat terima kenyataan ini. Tidak ada sokongan. Malah bila kita ambil tindakan, dendam. Kita kerana dendam. Dendam apa? Orang punggah bilion-bilion ringgit. Dendam apa? Saya dah bagi tahu bukan sekarang dulu, puluhan tahun dulu. Kamu tahu, pukul aku. Terajang te telanjangkan aku. Keluarga, kawan-kawan. Saya maafkan. Ratusan yang hilang pekerjaan. Tak apalah kita maafkan. Tapi kamu curi duit negara, kamu pulangkan balik. Itu bukan uang saya, itu uang negara. Harus pulangkan balik kepada rakyat. Anda nampak? Perdana Menteri kata apa? Oh, dalam tempoh puluhan tahun ini, inilah kali pertama saya lihat seorang ketua pengarah SPRM yang benar-benar berani menerjah toki-toki besar. Baik, sekarang ini saya nak tanya, toki besar mana yang telah diterjah oleh Azam Baki sepanjang 3 tahun ini? Dia ada terjah tak Farhaj Wafa Salvador yang sekarang ini terpalit dengan macam-macam cakap-cakap yang kurang senang, yang kurang enak berikutan begitu pantas kali blok ini naik menjadi pengurusi syarikat sana, pengarah syarikat sini, pemegang saham syarikat itu dan macam-macam lagi dalam tempoh 3 tahun. Dan tempoh 3 tahun ini, 3 tahun ini Farhaj Wafa Salvador berubah daripada sekadar bekas pembantu kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim menjadi antara tokoh korporat yang telah memegang begitu banyak sekali syarikat-syarikat yang tersenarai. Tetapi itulah nak simbang pasal Farah Wafa Salvador ini, Bloomberg tak berapa lama dahulu telah melaporkan yang Datuk Seri Anwar Ibrahim telah mengarahkan agar Azam Baki jangan siasat Farhash Wafa Salvador. Tetapi walaupun pihak Perdana Menteri telah menafikan perkara itu dan kerajaan dikatakan mempertimbangkan untuk menyaman Bloomberg, tetapi sampai ke hari ini, tak sama-sama langsung masalahnya. Bahkan tak ada seorang pun wartawan Bloomberg yang telah ditangkap, ditahan, direman dan pelbagai perkara lagi. Rampas telefon pun tidak masalahnya kan? Tetapi itulah Perdana Menteri yang sama jugalah yang tak berapa lama dahulu, 14 bulan lepas sebenarnya, telah mengatakan bahawa beliau akan semak dengan Jabatan Perbendaharaan berkenaan dengan pembelian saham oleh Farhash Wafa Salvador ini. Tetapi itulah selepas 14 bulan, siap sini macam tu saja. Tak apa, itu berkenaan dengan Farhash Wafa Salvador. Bagaimana pula dengan Siva Vakumar? Ada tak SPRM randuk dia macam mana SPRM randuk Ismail Sabri? Bagaimana pula dengan suami kepada Hannah Yeo yang dikatakan telah mendapatkan kontrak Asia Mobility secara orang kata apa direct tender yang meragukan sedangkan syarikat tersebut tidak ada kepakaran. Bagaimana dengan Vincent Tan yang terpalit dengan pelbagai kontroversi termasuklah berkait dengan Selangor Maritime Gateway? banyak lagi sebenarnya taikun-taikun besar yang sepatutnya disiasat oleh SPRM tetapi sama ada kes itu NFA dan sebagainya. Kita tak boleh lupa juga tuan-tuan dan, -tuan betapa mandulnya SPRM berhubung dengan siasatan skandal tanah di Sabah yang melibatkan ADUN-ADUN Sabah yang dikatakan menerima suapan ataupun dikatakan meminta suapan. Tetapi bila sampai ke Azhar Baki, oh video itu dah diedit so kita tak ada siasat. Oh kita tak ada siasat sebab apa? Sebab bukti tak lengkap dan macam-macam lagi lah sebenarnya. Tetapi kalau dengan orang lain, macam dengan Ismail Sabri, macam dengan Muhyiddin Yassin dan sebagainya. Tak payah tunggu bukti lengkap pun. Tak payah tunggu ada bukti pun. Tengok-tengok disiasat macam itu saja dipanggil dihirit pergi ke pejabat SPRM. Di situlah mungkin tuan-tuan sekalian pada pandangan saya kalau saya salah saya minta maaf tetapi pada pandangan saya sebenarnya Azam Baki ini dikekalkan bukan kerana dia berani untuk beranduk toki-toki besar tidak tetapi kerana Azam Baki ini dilihat oleh rakyat boleh melakukan tugas-tugas untuk menangkap menahan dan juga intimidate musuh-musuh kepada Perdana Menteri ini yang rakyat nampak ya jangan kata saya tuduh sebab itu yang kelihatannya pada ketika ini tetapi itulah sekarang ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian, saya teringat kata-kata Nurul Izzah Anwar ketika berkempen untuk menjadi timbalan presiden PKR. Di mana kata Nurul Izzah seperti mana yang telah dilaporkan oleh banyak media. Nurul Izzah kata, berikan mandat kepada beliau untuk menjadi timbalan presiden PKR, beliau akan sampaikan bantahan berkenaan dengan lantikan Azam Baki itu kepada Presiden PKR yang juga Papa beliau. Tetapi itulah bila Nur Izzah tak sempat nak sampaikan bantahan, tengok-tengok Anwar Ibrahim dah berucap macam tu atas pentas PKR. Jadi saya nak tanya juga Nur Izzah, adakah anda akan meneruskan hasrat anda untuk menyampaikan bantahan rakyat ini terhadap pelantikan Azam Baki ataupun anda ini akan diam begitu saja kerana ialah anda sudah ada jawatan timbalan presiden dan presiden itu pula merupakan bapa anda sendiri dan bapa anda dah bagi hina awal-awal. Aku sebenarnya setuju Azam Baki ini teruskan kontrak kerana at least bagi aku Azam Baki has done the job well. So nak tengok juga adakah Nuri Izzah Anwar ini tuan-tuan dan puan-puan sekalian akan meneruskan hasrat beliau ataupun tidak. Dan menyebut tentang Azam Baki ini tuan-tuan. Saya tidak dapat tidak rasa macam kesian kepada anak-anak muda yang turun ke jalanan sanggup melanggar perintah polis dan sebagainya untuk demo tangkap Azam Baki. Dan... Bila anda tengok himpunan ini, mereka duduk berkumpul dekat bangsa, berkumpul dekat KL semata-mata untuk himpunan tangkap Azam Baki meminta pihak berkuasa untuk menahan Azam Baki serta merombak SPRM, letakkan SPRM di bawah parlimen. Saya rasa kesian kerana selepas 3 tahun, perjuangan mereka itu sia-sia. Orang yang bersama-sama dengan mereka Yang telah lead mereka Iaitu Pakatan Harapan Sekarang ini dah jadi kerajaan Dan bila mereka jadi kerajaan usah nak takat Azam Baki SPRM sampai kesudah Tidak diletakkan Dewan di Parlimen Seperti mana yang telah mereka tuntut Jadi saya nak tanya kepada anak-anak muda Yang mungkin saya tahu Mereka ada turun ke himpunan tangkap Azam Baki Orang-orang Pakatan Harapan Para penyokong Yang turun ke himpunan tangkap Azam Baki itu Apa perasaan anda bila anda dikencing hidup-hidup ditipu siang-siang bak kata Akmal Nasir. Tetapi itulah selain daripada mereka yang duduk turun ke jalanan itu tuan-tuan dan puan-puan sekalian saya tidak dapat tidak hendak bertanyakan tentang keadaan beberapa pemimpin Pakatan Harapan ini yang dahulunya begitu lantang untuk orang kata apa menangkap Azam Baki ataupun untuk menjustifikasikan mengapakah Azam Baki ini mesti ditangkap. Yang pertama sudah tuntutlah Dr. Mazli Malik yang baru-baru ini saja telah membanangi pemilihan untuk MPPP PKR. Bukan isu pembangkang atau tidak, ini bukan isu politik. Yang ramai kalau kita lihat yang awal mendesak dan mendedahkan isu ini adalah uh, bermula dengan ahli apa ni, Lembaga Penasihat eksperimen sendiri, Tuan Profesor Terence Gomez dan kemudian bagaimana ramai pihak apa ni, masyarakat sivil, pihak ahli akademik dan juga ramai orang-orang yang ternama dan berpengaruh menyatakan sedemikian demi mengekalkan ataupun menjaga integriti negara. Jadi dia bukan isu politik isu ini. Bagi-bagi pihak pembangkang kalau kita lihat di parlimen contohnya bukan setakat pembangkang termasuk juga di parlimen di pihak kerajaan sendiri kita minta supaya Tasir Azam Baki tampil ke PAC untuk memberikan penjelasan kepada parlimen. Sehingga kini apa ni semalam kita telah serahkan memo kepada apa ni jawatankuasa pilihan khas berkaitan agensi di bawah parlimen dan pihak PAC sendiri telah menyuarakan mereka punya pandangan dan kita harap supaya dalam kes ini kita mengangkat kedudukan parlimen sebagai badan legislatif yang salah satu komponen terpenting dalam sistem pemerintahan negara itu dan kita harap supaya Azam Baki dapat dihadapkan ke sana kemudian kita ada adun ketari iaitu Yang Syafura mungkin Yang Syafura sekarang ini dia tak berapa nak sibuk pasal Azabaki mungkin kerana dia sibuk buat kot polis umum pun lebih 50 orang yang akan dipanggil kerana menyertai himpunan bersih yang amat yang kita rasa tidak ada apa-apa kesalahan sekalipun namun begitu hanya satu individu yang masih lagi bebas masih lagi tidak dipanggil polis dan masih lagi tidak ada apa-apa respon daripada mana-mana menteri dan sebagainya jadi inilah satu dia boleh kita katakan institusi kita memang telah rosak memang telah jahanam disebabkan oleh mereka-mereka di atas jadi saya berharap rakyat di luar sana mereka sedar apa yang sedang berlaku dan kita pastikan kita tidak mahu perkara ini sentiasa berulang-berulang sampai bila kita mahu perkara begini perlu jadi. Dan yang ketiga, oh klasik tuan-tuan sekalian, Adam Adli. Adam Adli inilah orang yang sama ketika menjadi aktivis memperjuangkan tentang PTPTN. Tetapi selepas menjadi Timbalan Menteri, oh PTPTN modal senang, modal politik senang. Nak laksana memang susah. So mungkin sama jugalah nak sembang untuk takat Azabaki memang senang. Tapi nak laksanakan takat Azabaki tu susah. Ini soal institusi. Rosak sampai ke akar. Ha? Kita bukan lagi cakap pasal seorang individu. Ha? Dia tengok daripada satu institusi ke satu institusi melindungi satu perkara yang tak sepatutnya berlaku. Ini masalah besar. Takkan kita tak sedar lagi. Dan yang terakhir, the classic one, tuan-tuan dan -tuan -tuan sekalian, bukan sekadar Nur Izzah sahaja yang ketimbang berkenaan dengan Azam Baki ini, Rafizi pun sama, tuan-tuan dan perempuan. Anda tonton. Itu kita mengundi sedari-sedari. Lepas menang pilihan raya, kami cari Azam Bakri, insyaAllah. Yeah. Okay. Um, I don't think uh, that's exactly what I see. And I think um, it makes political sound bites or you know news bites. But um, what I meant that you know uh, should the new government over. Jadi sekarang ini secara asasnya tuan-tuan dan puan-puan kita semua tahu yang Pakatan Harapan ini terutamanya hanyalah terdiri daripada sekumpulan manusia yang memang kencing tepat ke muka rakyat semata-mata untuk mendapatkan sokongan dan juga untuk berkuasa. Jadi lagi sekali soalan saya tuan-tuan dan puan-puan, adakah anda rakyat Malaysia masih lagi mahu mempercayai sekumpulan pembohong seperti ini? Masihkah anda mahu memberikan peluang kepada sekumpulan penipu seperti ini? Ingat tuan-tuan dan puan-puan isunya bukan kerana kerajaan ini kerajaan yang gagal untuk memulihkan ekonomi, bukan kerajaan yang gagal untuk memantapkan sosial politik, tetapi kita ada kerajaan yang penipu diketuai oleh seseorang yang bak kesenusi, buka mulut je bohong. Betul atau tidak? Oh dia dilantik oleh uh, Perdana Menteri masa Pagoh dan um, walaupun ada isu-isu isu bakitkan dulu tetapi dari segi kerja saya tengok saya bagi kelonggaran uh, dan wewenang sepenuhnya kepada SPRM dan juga kepada peguam negara untuk menjalankan tugas dan setakat yang saya lihat mereka jalankan tugas dengan memuaskan dia berikan uh, mengambil tindakan Tanpa memilih uh, puak atau parti, uh, belum pernah dalam sejarah, pejabat-pejabat uh, menteri juga uh, digeledah dan dikenal pasti beberapa kompromi tentang tindakan pegawai-pegawai dan terus tindakan diambil sementara siasat dijalankan. Jadi atas kapasiti itu, kita teruskan khidmat beliau. Terima kasih. Tapi kalau anda masih tak sedar diri, wahai penyokong Pakatan Harapan, betapa anda ini dikencing hidup-hidup. Ini kata-kata untuk anda. Bodoh, pahlul, punca, bagal, labu asap. Kau badan saya ha? besar, akal tak ada lah. Uh. Bodoh.